Apabila engkau berjumpa dengan seorang darah yang banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa, jangan biarkan aku menunggu. Janganlah sampai engkau berlalu. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan biarkan aku menunggu. Janganlah sampai engkau berlalu. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Cuma ingat rasa sayang dulu masa bolo sekarang so ganti bantal bolo. Lalu ciri